Dan hijau. Ah, teh air dia minum satu, teh air bungkus satu. Teh air minum, teh air bungkus. Tak apa, simpan tu dulu lagi tadi. Tak nak tengok yang ke oh sini je. Ya? Ya? Dua lapan, dua enam belas tak boleh ke? Jadi aku banyak dua jam punya. Dua jam dekat aku buih ikan. 4,000. Duk, kat pasal ni. Oh, di pompa. Mana pula, mana pula?